dan sukan. Tuan Yang Dipertua, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Seramai 17 orang ahli yang berhormat telah mengambil bahagian dalam perbahasan rang undang-undang perbekalan 2026 dan menyentuh isu berkaitan KBS sebanyak 17 isu telah dibangkitkan dan bagi menjimatkan masa kalau ahli parlimen itu tidak hadir dalam dewan saya akan berikan secara bertulis. Saya mulakan dengan Lubuk Antu. Tak ada. Kota Marudu. Tak ada. Tumpat. Tak ada. Padang Besar? Tak ada Kalabakan? Tak ada Indra Makota? Tak ada YB Sik? Tak ada YB Dungun? Tak ada Jelutong? Tak ada Alostar? Alostar ada Baiklah. Berhubung isu atlet, kewangan atlet yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Alosta, sukacita saya ingin memaklumkan kepada Dewan Yang Mulia ini bahawa Kementerian Belia dan Sukan sentiasa memberikan keutamaan terhadap aspek kesejahteraan atlet dan jurulatih di bawah program latihan atlet Majlis Sukan Negara. Merujuk kepada dapatan kajian yang dilakukan oleh AKPK yang disentuh oleh Yang Berhormat, Majoriti responden dalam kumpulan tersebut terdiri daripada atlet bola sepak peringkat negeri. Pihak Majlis Sukan Negara tidak mempunyai kuasa dan kapasiti untuk menangani isu yang berlaku di peringkat negeri. Hal ini kerana tanggungjawab Majlis Sukan Negara tertumpu kepada pengendalian atlet serta pengurusan atlet dalam sukan berprestasi tinggi melalui program podium dan program pelapis kebangsaan. Sukacita saya maklumkan, bagi simpanan kecemasan yang dibangkitkan oleh yang berhormat, pakej latihan atlet program podium mulai tahun 2024 sejak Madani uh, mengambil alih, kita telah menggantikan kontrak latihan sedia ada dan memberi tumpuan kepada kebajikan, terutamanya penyediaan caruman bulanan KWSP dan Pekeso. Bagi tahun 2025, sejumlah 1677000 iaitu caruman majikan sebanyak 12% ataupun 13% berdasarkan kadar gaji telah dicarumkan bagi KWSP dan Pekeso 370 orang atlet di bawah program podium. Manakala bagi atlet program pelapis, Kerajaan Madani telah mula melaksanakan caruman Pekeso pada tahun ini di mana sebanyak 16626 ringgit iaitu caruman majikan sebanyak 1.75% telah dicarumkan bagi 280 orang atlet di bawah program pelapis kebangsaan ini adalah berdasarkan kadar khas dengan kerjasama strategik Perkeso memandangkan atlet pelapis hanya menerima kadar elaun asas dalam aspek kebajikan atlet pula, skim kebajikan atlet kebangsaan merupakan skim kebajikan yang diwujudkan sejak tahun 1998 bagi membantu kebajikan atlet yang masih aktif. Bantuan yang diberikan meliputi bantuan rawatan perubatan, bantuan hayat kematian dan bantuan bencana alam yang dihadapi oleh atlet. Insurans berkelompok di bawah skim pelindungan kemalangan dan diri berkelompok turut disediakan kepada semua atlet yang dilatih di bawah program kebangsaan. Skim ini melindungi atlet daripada risiko kemalangan, kecederaan dan kehilangan upaya kekal semasa latihan ataupun penyertaan kejohanan. Di samping aspek laluan kejayaan dan kebajikan, Sekretariat MACE turut menyediakan peluang pendidikan yang lebih luas dan fleksibel melalui kerjasama bersama institusi pengajian tinggi awam dan swasta. Usaha ini merangkumi penyediaan kemudahan seperti tawaran biasiswa serta penyesuaian struktur program pengajian bagi memastikan atlet dapat menyeimbangkan uh, komitmen latihan dan akademik. Bagi menjamin kesinambungan kejaya serta masa depan atlet selepas persaraan, Sekretariat MACE juga melaksanakan bimbingan kejaya dan program transisi selepas persaraan melalui kerjasama strategik bersama syarikat berkaitan kerajaan GLC, pihak swasta dan agensi kerajaan. Uh, YB Alosta, ada soalan tambahan? Terima kasih, Ibu uh, Imam Tan Sri. Jarang Ibu Mat Menteri jemput untuk mencelah. Jadi, saya ucap terima kasih lah. uh, tadi yang Bapak Menteri ada sebut uh, dapatan AKPK dari itu daripada bola pemain bola sepak di peringkat negeri. Uh, adakah kerajaan bercadang ataupun KBS bercadang untuk uh, mungkin masuk campur sikit tentang hal ini? Kerana bila bola sepak ini diurus di peringkat negeri, sudah tentu dia punya kemampuan kewangan tak sama yang berhormat. Dan setelah industri bola sepak kita ini sudah diswastakan, dia dah jadi satu macam perniagaan. Si so, siapa ada pendapatan banyak maka dia akan ada kebajikan yang lebih untuk pemain dia. Itu yang pertama. Uh, yang kedua ialah uh, yang berhormat uh, sebutkan tadi mengenai uh, uh, plan kerjaya atlet selepas bersara. Uh, kalau boleh selepas ini mungkin mak boleh berikan secara bertulis pun tak apa. Ah uh, contoh uh, kejayaan atlet ataupun contoh-contoh yang telah pun kita uruskan berapa ramai yang telah pun kita berjaya urus atlet setelah bersara tu di mana dia diserapkan supaya dia jadi satu uh, jaminan kepada atlet sekarang ni dia ada dapat tengok contoh uh, mm. dah ada sukses apa uh, contoh uh, yang yang baik yang telah pun berlaku. Terima kasih masih speaker. Untuk menjawab mengenai uh... Pemekasaan atlet kita uh, masalah kita bukan masalah sumber ataupun kewangan untuk membantu mereka institusi uh, K, uh, KPT semua sedia membantu cuma kerelaan kesudian atlet tersebut untuk belajar yang itu adalah bukan cara cabaran kita uh, semasa uh, di Paris tahun lepas saya telah menggalakkan yang memenangi pingat saya kata dapat ganjaran uh, lebih elok kalau pergi belajar tetapi uh, perasaan atlet ataupun uh, wish list mereka adalah untuk terus bertanding selagi mereka mampu dan mereka nak belajar selepas mereka bersara. Mereka tak lihat itu adalah uh, satu keperluan pada masa kini. Kepel, uh, masalah ini bukan saja dalam kalangan atlet. Saya pasti semua tahu cabaran itu sebab kita mempromosikan TVET, pemekasaan generasi muda di mana mereka lihat Uh, uh, degree, sijil ataupun um, uh, ijazah itu tidak menjaminkan masa hadapan yang cerah untuk mereka. Jadi mindset shift ini kita perlu hadapi. Uh, yang keduanya yang berhormat dalam uh, plan transisi, program transisi uh, Masjid Sukan Negara, kita sedang menggalakkan atlet-atlet bila mereka bersara daripada satu jenis sukan, ada program um, kemungkinan mereka boleh cemerlang dalam sukan yang lain. Oleh sebab itu kita menggalakkan mereka untuk mencuba sukan lain kerana ada sukan yang tak ada time limit, tak perlu bersara. Saya bagi contoh bowling. Bowling 50 tahun pun masih boleh uh, bowl. Oleh sebab itu bila kita dah melabur duit uh, untuk latihan fizikal semua itu, uh, kalau boleh kita nak bantu transisi kalau mereka masih berminat untuk terus aktif. Dalam sukan. Yang ketiganya adalah Kita sedang melibatkan ramai Daripada atlet kita untuk masuk Sebagai pentadbir sukan Administrator. Uh, saya bagi Contoh uh, sekarang ini dalam Uh, ahli lembaga pengurusan pelbagai agensi Kementerian Belia dan Sukan, saya suka libatkan mantan-mantan atlet supaya mereka boleh belajar daripada golongan profesional bagaimana untuk mentadbir agensi ataupun mentadbir satu-satu uh, persatuan sukan uh, dan ini adalah semua uh, projek pemerkasaan yang sedang berjalan di peringkat atlet. Untuk bantuan atlet peringkat negeri, yang ini memang sangat mencabar kerana sekarang kita ada 100 jenis sukan yang telah diwatakan dan pelbagai atlet uh, memerlukan bantuan uh, dana ataupun kewangan. Oleh sebab itu, sekarang kita telah wujudkan tabung kawasan, kumpulan wang amanah, pembangunan sukan yang kita benarkan atlet-atlet persendirian uh, yang mahu dapatkan sumbangan untuk pergi bertanding di luar negara, mereka boleh mohon selagi pertandingan itu mempunyai world ranking. Jadi ini adalah satu inisiatif baru di mana kita benarkan atlet persendirian mohon. Jadi kalau atlet di peringkat negeri pun kalau mereka nak pergi bertanding selagi kejohanan itu ada world ranking mereka boleh mohon dan kita akan bantu uh, mereka. Untuk ya, saya... mereka menteri, uh, a ada drama mungkin boleh jawab uh, yang saya bangkitkan. Okey, Alostah ada ya, lagi. Masih uh, last point daripada pada isu uh, kebajikan atlet ini. Saya cadangkan mungkin KBS boleh buat uh, Kajian ataupun Audit uh, dari sudut Financial support kepada atlet-atlet Kita ni supaya ada satu Study yang proper uh, Tidak hanya melihat kepada Dapatan AKPK saja, ini pun muncullah Ada dapatan AKPK yang membantu Pihak KBS, mungkin KBS ni Ada, uh, boleh buat satu Kajian uh, secara rambang kepada Atlet-atlet kita, sebab kita tak mahu Contoh macam Khalid Kes Khalid Jamlus itu berulang dia terpaksa menjual kasut emas dia untuk menyara kehidupan. Kemudian atlet Paralimpik Koh Li Peng yang pernah mewakili Malaysia. Kita tak mahu kisah-kisah ini kembali berulang dan kita nak dia berhenti di situ. Jadi mungkin untuk jangka masa panjang pihak KPS boleh memikirkan cadangan seperti ini. Terima kasih Tansi, terima kasih ya. Menteri. Yang berhormat, Kerajaan Madani sedang menyediakan pelbagai inisiatif saya bagi contoh inisiatif pelepasan cukai di mana buat kali pertama pelepasan cukai RM1,000 khas untuk kategori sukan yang membenarkan mereka gunakan RM1,000 itu untuk latihan sukan. Latihan sukan ini bermaksud pembayar cukai boleh gunakan pelepasan cukai itu untuk belajar bukan saja untuk diri tetapi untuk suami, isteri dan anak-anak dan bermula tahun 2025, Tuan Yang di petua pelepasan cukai ini kita perluah kepada ibu bapa pembayar cukai bermaksud datuk, nenek, cucu boleh pergi belajar main sukan bersama dan bila kita benarkan ini bermaksud industri sukan boleh berkembang di mana mantan-mantan atlet sekarang boleh jadi jurulatih dan bagi latihan sukan klub-klub mula um, berkembang. Jadi ini semua adalah perancangan industri sektor industri sukan di mana kita nak bukan sahaja tumpukan kepada prestasi elit Menang pingat tetapi kita nak gaya hidup dan gaya hidup ini diperluaskan untuk semua uh, lapisan masyarakat. Untuk menjawab YB SIG yang membangkitkan isu mengenai pembangunan bakat dalam kalangan pemain bola sepak tempatan sebagaimana yang turut dibangkitkan melalui celahan jelutong. Untuk makluman yang berhormat, sehingga hari ini seramai 23 orang pemain luar negara telah melalui proses naturalisation naturalisasi yang mana mereka mewakili pasukan kebangsaan ataupun kelab profesional. Penggunaan pemain naturalisasi dan warisan ini melibatkan beberapa pasukan kebangsaan. Selalunya semua hanya lihat skuad kebangsaan, national team, satu, kebangsa, satu pasukan dan mereka lupa sebenarnya kita ada tujuh pasukan kebangsaan. Okay. Saya bagi contoh data ini, Harimau Malaya tujuh pemain warisan. Pasukan bawah 23 tahun hanya satu pemain warisan. Pasukan bawah 19 tahun pemain tempatan sepenuhnya. Pasukan bawah 17 tahun pemain tempatan sepenuhnya. Untuk pasukan wanita kebangsaan pula yang menggunakan pemain warisan pasukan senior hanya satu orang pemain warisan. Pasukan bawah 20 tahun pemain tempatan sepenuhnya pasukan bawah 17 tahun satu orang pemain warisan sahaja. Jadi tidak benar semua orang bagi gambaran bahawa semua pasukan kebangsaan kita tak ada peluang untuk pemain tempatan. Tidak benar. Okay, kita lihat data ini menunjukkan bahawa pemain tempatan juga diberikan peluang yang sama. Yes, ya, silakan. terima kasih Yamat Menteri. Uh, apa yang saya bangkitkan iaitu ketika mana uh, ada kritikan daripada apa tu pemain-pemain legenda kita ya. Uh, Bola sepak maksud Datuk Dilakhabar Kiar Jagopa mengatakan kalau penggunaan pemain naturalisasi ini tanpa uh, pembangunan akar umbi yang kukuh akan menyebabkan ke, ketergantungan jangka panjang yang menjejaskan uh, pemain tempatan itu itu isu dia yang maksudnya kita perlu maksudnya ada keseimbangan uh, soal pemain naturalisasi ini dan juga uh, latihan kepada pemain tempatan dulu kita ada wujudkan akademi bola sepak negara Mokhtar Dahari AMD yang sangat baik di peringkat awal 2014 dulu ya ramai pemain kebangsaan yang dilatih daripada sini jadi ketika ini kita nampak agak suram akademi ini ke mana pemain-pemain yang telah dilatih dan berapa peratus yang mereka dapat sampai menjejak kaki sebagai pemain kebangsaan jadi ini perlu dilihat di di dengan serius oleh uh, kementerian bahawa bakat-bakat tempatan itu lebih penting uh, untuk mengisi uh, kekosongan ada dan dalam masa sama kita tidak menolak intervensi ini tapi ia sebagai uh, satu uh, complimentary kepada pemain-pemain uh, kita. Terima kasih Ya. Uh, untuk makluman Yang Berhormat, AMD masih ada dan masih menerima bantuan uh, dan uh, Bantuan kewangan daripada kerajaan Cuma dalam perbincangan sekarang adalah untuk persatuan sukan kebangsaan iaitu FAM uh, Sepatutnya bertanggungjawab untuk pembangunan sukan bola sepak Dan kerajaan hanya membantu untuk pasukan-pasukan kebangsaan yang memerlukan Itu sebab perancangan dan selepas uh, asesmen yang kita telah minta AFC Untuk buat kita nak pulangkan NFDP kepada FAM kerana sepatutnya persatuan sukan kebangsaan yang mengambil tanggungjawab untuk membangunkan sukan tersebut. Tetapi untuk makluman uh, Yang Berhormat juga, Majlis Sukan Negara kita telah mengadakan sesi town hall bersama kelab-kelab bola sepak profesional pada bulan November 2024. Semasa sesi town hall tersebut, kelab-kelab terlibat telah memaklumkan perancangan mereka untuk mendapatkan khidmat pemain naturalisasi bagi membantu persiapan pasukan masing-masing pihak Kementerian Belia dan Sukan ataupun Majlis Sukan Negara kita tiada halangan untuk uh, membenarkan jika kelab-kelab itu mahu perkara tersebut kerana ini dibenarkan oleh FIFA dan pemberian kewarganegaraan adalah tertakluk kepada undang-undang sedia ada. Jadi kita memang seperti data yang saya telah nyatakan kita memang bagi keutamaan kepada pemain tempatan. Tetapi kalau kelab-kelab ataupun ada hasrat untuk FAM ataupun sesiapa menggunakan Uh, pemain luar negara, mereka kena ikut undang-undang yang telah ditetapkan, syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh FIFA dan Kementerian Dalam Negeri. Okey. Oh, Menteri. Ya, Kangga. Saya bagi cadanganlah. Ah, silakan. Saya rasa KBS kena terus meneruskan NFDP. Sebab saya rasa NFDP ni dia nampak lebih berkesan sebab dia banyak melibatkan dengan sekolah dan NFDP telah lama dah menjalankan program ni. Saya ingat sejak zaman NWDP ni zaman Menteri uh, KJ ya. Saya rasa zaman dia. Jadi kesan dia agak baik. Kalau kembali kepada FAM, saya nampak ada sedikit kesulitan itu. Ini saya cakap atas apa yang berlaku lah. Sebab FAM ni dia tengok tim, dia tengok pasukan yang kecil. Tapi NFDP dia tengok satu kerangka yang luas kepada seluruh dalam masyarakat tu dalam dalam komuniti kanak-kanak. Itu yang saya rasa KBS lagi cantik untuk NFDP. Terima kasih. Cadangan itu uh, bukan uh, YB Kangga saja, tetapi ada orang orang lain juga mencadangkan. Tetapi seperti yang saya nyatakan, tanggungjawab membangunkan sesuatu sukan itu mesti datang daripada Persatuan Sukan Kebangsaan. Kalau Persatuan Sukan Kebangsaan tidak mampu untuk membangunkan sukan tersebut, mereka kena beri ruang kepada orang yang mampu untuk melaksanakan. Saya sebagai Menteri Belia dan Sukan dan pengurusi Masjid Sukan Negara, saya tak boleh babysit. Ini hanya bola sepak. Bayangkan sepak takro datang. Menteri Persatuan tak mampu, boleh tak MSN ambil tanggungjawab bina akademi. Ataupun bola keranjang. Ataupun gimnastik. Kalau macam itu, takkan saya boleh saya nak jadi menteri, saya nak jadi Presiden Persatuan Sukan Kebangsaan. Dan semua ini tak boleh ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan. Itu sebab kita nak menggalakkan lebih ramai lagi profesional ataupun mantan-mantan atlet yang memahami sukan tersebut untuk menjadi pentadbir sukan. Dan sekarang kita telah wujudkan banyak ruang untuk bagi pendedahan kepada mereka. Saya berpendapat Masjid Sukan Negara tidak harus menjaga pembangunan sukan peringkat akar umbi. Masjid Sukan Negara bertanggungjawab untuk prestasi atlet elit Road to goal, yang itu tanggungjawab MSN Kalau tidak, MSN dengan sumber tenaga kerja yang kecil Kena jaga events, kena jaga pingat, kena jaga podium, pelapis Kita tak mampu Oleh sebab itu, kita dah mula dah Kita bagi grant pentadbiran, kita bagi kepada persatuan sukan Tapi kita bagi mereka KPI, kita minta mereka Mereka kena ada penambahbaikan Kita tak boleh terus menjaga ataupun babysit dengan izinnya pesatuan-pesatuan sukan kebangsaan. Okey. Okey, uh, isu seterusnya kemudahan sukan. YB Hulu Terengganu ada? Tak ada. Kuala Pilah? Tenom? Tak ada. Kangga. Padang Terap ada? Tak ada. Kangga ada Kangga. Kangga. Lumut Kangga ada. Kan? Tak ada Kangga. Okey, YB Kangga ini apa-apa yang dia minta kita dah usahakan untuk beliau tetapi kini beliau minta untuk pem, uh, pembinaan litar kereta kawalan jauh dan uh, kemudahan rekreasi. Uh, saya fikir jawapan ini saya telah berikan uh, banyak kali bahawa untuk pembinaan fasiliti baru kita selalu bincang dengan kerajaan negeri dengan PBT untuk pastikan kalau kerajaan persekutuan bina at mesti atas tanah federal, tanah persekutuan. Okay. Dan kalau kerajaan negeri berasakan fasiliti yang diminta ini bukan satu keutamaan untuk mereka, Kementerian Belia dan Sukan memang tidak akan membina kerana kita perlukan uh, badan negeri ataupun PBT untuk menyelenggara. Selepas kita bina, kita kena serah kepada mereka. Okay. Jadi kita terima uh, cadangan yang berhormat tetapi suka cita juga saya nak maklumkan bahawa sebarang cadangan untuk pembinaan fasiliti yang dibangkitkan dalam Uh, parlimen bukan tidak boleh dikira sebagai uh, Pemohonan permohonan rasmi Kena mereka sertakan dengan surat uh, kepada Kementerian Belia dan Sukan dan apa-apa cadangan pembinaan ini semua kita juga perlu mohon kepada uh, Kementerian Ekonomi. Itu prosesnya. Uh, silakan Yang Mohd. Okey, Wabi Menteri. Saya bagi cadangan di sini sebab kawasan rekreasi Sungai Betul Pahat itu apa dulu KPS dah bagi untuk trek motocross kan jadi memang cantiklah kawasan tu ada golf. Jadi kemungkinan kalau kita ada apa gelanggang untuk remote control apa car remote control ni maka dia akan berkembang kawasan tu sebagai satu kawasan pelancongan bermutu. Ha, jadi itu yang kita cadangkan sebab apa yang saya minta pada YB Menteri ni semua yang level yang dikuasai ataupun yang diketuai oleh pakar-pakar ataupun yang terlibat dalam event tempatan dan juga event antarabangsa itu yang saya minta kepada World BIM Tree. Terima kasih. Okay. Uh, saya minta yang Muhammad susuli dengan surat ah uh, permohonan rasmi dan kita akan mengkaji uh, cadangan tersebut. Jadi Tuan Yang di-Pertua, Tan Sri, setakat itu sahaja uh, kerana ramai Menteri, yang tidak hadir kita uh, akan sebab tadi... ada masa Pocak Bonyong ah uh, minta ruang sikit boleh? Tak boleh bangkitkan isu baru tau. Ah uh, okey ah uh... Ini sebab saya tak ada peluang nak bahas hari itu. Ini isu barulah nak minta sikit sebab ada ruang. Pertamanya, YB Menteri, seperti mana yang kita tahu sekarang ini, banyak persatuan-persatuan sukan dan juga kerajaan mempunyai bebanan untuk menjana dan juga membantu arena sukan ini. Jadi pada tahun, kalau tak silap saya, tahun 1969, Sport Toto Malaysia ditubuhkan oleh MOF untuk membantu negara Malaysia menjana pendapatan untuk apa ni membantu ahli-ahli sukan kita. Jadi tetapi pada tahun 1985 syarikat ini telah diswastakan. Tapi saya nak tanya sama ada bila diswastakan ini adakah tanggungjawab CSR overglassy CSR itu masih berjalan. Sebab apabila diswastakan Salah satu daripada syaratnya adalah untuk terus memberi CSR kepada kerajaan. Jadi apa yang berlaku sekarang ini? Adakah okay. CSR itu masih berjalan ataupun tidak? Saya boleh jawab. Untuk Sports Toto memang dalam undang-undang kutipan mereka, mereka kena bagi sebahagian itu kepada pembangunan sukan. Yang itu sehingga hari ini Sports Toto masih menyumbang untuk pembangunan sukan. Cuma masalah sekarang sumbangan mereka berkurangan bukan kerana uh, mereka tak nak bagi kerana illegal online gaming. Saya bagi contoh ramai yang berjudi atas talian tetapi ini semua bukan sumber-sumber rasmi. Bila is bila dia adalah haram illegal, okay kerajaan tak dapat kutip uh, cukai tersebut. Oleh sebab itu pendapatan Sports Toto juga telah menurun dan perbincangan ini ada berlaku di mana kita, mereka juga telah meminta supaya uh, perjudian haram atas talian ini boleh diambil uh, tindakan oleh pihak-pihak penguatkuasa supaya semua ini tidak menjadi satu pembaziran It's all wastages online di mana kita, kerajaan tak dapat kutip cukai tersebut, okay? Tetapi memang berterusan yang berhormat sumbangan mereka. Terima kasih. Tan Sri Yang Li Pertua, Kementerian Belia dan Sukan akan memberikan jawapan bertulis kepada yang tidak hadir. Terima kasih. Baik. Terima kasih, Menteri. Terus.